Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Semoga sihat semua ya di semasa PKP ni. Okey, hari ni kita akan masuk kepada chapter 2, Internal Combustion Engines. Jadi sebelum tu macam biasa kita baca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, bukakanlah kepada kami hikmahmu dan berikanlah kepada kami rahmatmu. Ya Allah, yang maha pengasih lagi maha penyayang. Moga-moga hari ini kita punya pelajaran diberkati dan sentiasa berada dalam hati kita. Okey. Seperti biasa, dalam kelas saya selalunya memang akan ada quote macam ni. Jadi, bila kita dah cuti lama ni, kita jadi malasnya nak belajar, betul tak? Jadi, kita perlukan sesuatu, kata-kata yang memberikan semangat balik semula kita untuk belajar. Jadi, apabila kamu kurang semangat atau demotivated, tengoklah balik quote ni. Bila kamu tidak tahan penatnya belajar, maka kamu akan menanggung peritnya kebodohan. Ini bukan kata saya, tapi Imam Asy-Syafi'i. Sebelum we go into the details, the details of this chapter, one by one. Di sini saya terangkanlah sedikit bahawa di dalam internal chapter ini, di dalam chapter ini, internal combustion engine, kita akan bahagikan kepada 3 session. 3 sessions. So the first session will be the terms and introduction to the internal combustion engine and Carnot cycle. And then to the second session will be Otto cycle, and third session adalah diesel cycle. So each cycle kita akan belajar about its processes, it processes, nak guna formula yang apa, and then kita cuba cari dia punya efficiency. So bagi Otto and diesel cycle, kita tambah lagi, kita boleh cari dia punya mean effective pressure ataupun MEP. Okey, objektif ni ada 4. So awak boleh baca sendirilah what is the objective of this chapter. Okay. Before kita masuk in details about power cycle, seperti yang awak tengok slide tadi pun dok asyik cerita pasal cycle. So apa benda cycle ni sebenarnya, kita panggil thermodynamic cycle. So actually thermodynamic cycle ni adalah beberapa proses yang kita sambungkan, kita linkkan supaya dia menjadi satu loop, ya. Jadi dia menjadi satu loop dan satu cycle lah maknanya. Okey, kita tengok dulu apa maksud dia, ya. Okey, kita tengok dekat bawah ni ada graph kan. Dia kata ni adalah rangkaian cycle katanya kan, bagi steam engine. Okey, kita tengok pada proses 1 ke 2 adalah isentropic proses nama dia, ya. Proses 2 ke 3 adalah constant pressure heat addition process, ya. 3 ke 4 adalah isentropic proses dan 4 ke 1 maknanya balik semula ke initial state dia 1 adalah proses constant pressure heat rejection. So dekat sini kita faham bahawa cycle itu adalah beberapa proses yang digabungkan supaya dia masuk balik semula dan akhirnya dia akan masuk semula kepada dia punya initial state, ya. So di dalam thermodynamics, it's actually we have power generation dengan refrigeration cycle secara amnya, secara generalnya. Jadi power generation cycle ni adalah cycle di mana kita boleh menghasilkan power, menghasilkan work, ya, untuk digunakan. Contoh adalah transportation, engine dekat dalam kereta, dalam bas, ya. Contoh lagi naik kapal terbang, enjin kapal terbang, ya. Dia menghasilkan work tu kita boleh guna untuk sesuatu, ya. Contoh lagi adalah electricity yang kita dapat sekarang ni. Macam mana kita dapat daripada boiler yang kita panaskan dan kita daripada steam dia tu dia akan pusingkan turbine, daripada turbine tu akan dapat menghasilkan elektrik lah. Itu secara general je, ya. Itu kita namakan power cycle, ya.
power generation cycle. Dan ada satu lagi adalah refrigeration. Refrigeration ni memerlukan power untuk masuk. Kita perlukan work in ke dalam cycle tersebut. Maknanya dia tak hasilkan power. Dia perlu work ataupun power masuk ke dalam cycle tu. Contohnya adalah kita punya peti ais kat rumah. Cuba tengok peti ais kat rumah tu. Kita kat plug tu maknanya kita masukkan electricity, maknanya kita masukkan power. Ya. Tetapi apa yang kita dapat adalah peti ais yang sejuk sebab negara kita panas. Okay? Jadi kita perlukan satu place, tempat sejuk, peti ais refrigeration tu, dan itu adalah satu cycle juga yang kita namakan refrigeration cycle, di mana kita perlu input work daripada luar ya. So secara generalnya adalah ada dua cycle in thermodynamics. Tetapi yang kita nak belajar sekarang, yang kita perlu ambil tahu dalam KJM 442 adalah power cycle. Power cycle dalam chapter ni adalah power cycle. So sebenarnya dalam power cycle ni we can divide them into three categories. So depends on working fluids, depends on the cycle itself, either closed or open, ataupun dia punya source dia tu, ya, antara dia internal or external. Okay, so kita tengok one by one. If the working fluid, apa benda working fluid tu? Maknanya adalah fluid yang berada di dalam cycle itu adalah apa? Itu kita namakan working fluid. Contoh kalau refrigerator, peti ais kita, dia punya working fluid adalah refrigerant ya. Okey, jadi kita tengok dia punya sifat working fluid tu, sama ada dia gas ataupun vapor. Kalau dia gas, kita panggil gas cycle. Kalau ada vapor, adalah vapor cycle. Vapor ni adalah maknanya dia boleh berubah dia punya phase di sepanjang dia melalui cycle tersebut. Sometimes dia jadi liquid, sometimes dia jadi sampai di satu tempat mungkin dia jadi vapor ya. Dia evaporate dan jadi vapor. And then number 2 is closed or open cycle. Yang kita belajar sekarang ni cuma closed cycle ya. Kita belajar sekarang ni di chapter 442, KJM 442 adalah closed cycle. Apa maksud closed cycle? Maknanya working fluid dia tu dia akan masuk balik semula ke initial state ya. So dia akan sekelit je lah. Sekelit the same fluid, the same working fluid ya. Kalau open cycle pula, nama pun open, maknanya working fluid tu akan diperbaharui. Dia keluar end of the cycle, dia dah dibuang. So yang masuk adalah yang baru. Okey, yang ni kita tak belajar ya dekat dalam chapter 2. Kita cuma ambil closed cycle saja. Okey, dan kita ada internal and external combustion engine. External combustion engine maknanya heat dia supplied from the external source. Okey, internal combustion engine bermaksud heat dia supplied by the burning fuel di dalam boundary dia sahaja. Maknanya daripada internal je lah. Okay, tak seperti external tadi. So di dalam chapter 2 actually kita menggunakan gas cycle, closed cycle dan internal combust engine. Okey, so secara generalnya kita power cycle namakan heat engine. So di dalam dia ada, kita tengok graf ni lah, figure ni So kita akan ada external combustion, kita ada internal combustion. Di dalam external combustion kita ada steam engine. Di dalam internal combustion kita ada beberapa jenis lagi, iaitu reciprocating engine, Wankel engine and rotary gas turbine. So di dalam chapter 2 ni kita akan belajar mengenai reciprocating engine yang di dalamnya dibahagikan kepada dua, iaitu compression ignition CI engine ataupun spark ignition SIN engine. So both CI and SI engine ni both ada 2 strokes and 4 strokes. So nanti dalam next punya slide awak akan nampak, kita akan tengoklah apa itu ya. So kita berhenti sini sekejap.